Bismillahirrahmanirrahim. Sama saya lagi Abah Fakon. Malam ni kita nak cerita pasal platform sistem dan order type. Okay. So ada tu juga kita masuk jenis-jenis order, jenis-jenis order yang kita tahu dan juga terminologi sikit lah yang sama pada semalam. Ini tak lama sikit je. Cuma antara platform ni je nak kena tahu platform ni mana nak guna sebenarnya. Okay. Dekat broker lain, saya tak sure. Tapi dengan RHB, RHB ada menyediakan tiga jenis platform. Okay. More info boleh klik dekat link tu lah. Nanti macam biasa slide ni saya akan bagi. Okay. Yang pertama kita ada ASGTS. Yang kedua kita ada RHB Future QST. Platform yang paling baru yang baru digantikan oleh baru diganti dengan platform lama JTrader, Global JTrader. Dan platform yang paling canggih sekali adalah CQG Desktop. Okay. So, apa kelebihan dan perbezaan antara ketiga-tiga platform ni? Okay, perbezaan dia. Ketiga-tiga platform boleh trade futures, local, SCPO dan juga foreign. Macam soya, copper, crude oil semua. Boleh. Ketiga-tiga boleh. Okay. Dan ketiga-tiga platform ini ada basic chat. Basic charting. Dia ada charting untuk both local dengan foreign. Okay, itu yang bagus lah. RHB dia ada. Tiga-tiga pun ada. Dan antara desktop application, Futures GTS, ASGTS, dia ada desktop application yang kita boleh install dan gunakan dekat PC. Manakala QST pun sama. Kecuali CQG Desktop. CQG Desktop ni dia tak perlu install sebab dia web-based. Web-based macam HTML5 punya style, macam TradingView. So, dekat mana-mana dia guna, tak perlu nak install apa semua. You just pergi ke website tu, login dia. Dia lagi simple lah. That's why dia tak ada desktop application. Lepas tu, dari segi web browser, RHB Futures GTS tak ada, ASGTS tak ada. QST ada dan juga CQG pun ada web browser. Mobile application tiga-tiga ada. Cumanya RHB GTS ni dia tak ada chart yang apa yang bawah daripada daily. Maksudnya daily time frame je dia ada. Manakala dekat QST dia ada tapi limited. CQG terbaiklah, chart dia memang sama macam web dia, macam PC punya. Okay, CQG ni ada juga apps iOS, ada juga apps untuk Android. Dan kalaulah let's say you tak nak pakai apps sekalipun, dekat mobile you boleh login pakai web, tukar jadi mobile layout pun boleh. Dia sama je macam apps. Dia punya canggih lah. Okay, dari segi requirement. Requirement ni yang penat sikit ni. Okay. Mostly yang orang pakai adalah ASGTS, Futures GTS ni. Sebab dia free. Dia tak perlu commitment. Manakala QST ni 20 lot sebulan dan platform ni sebenarnya tak ramai. Lain saya seorang je yang pakai, ramai orang yang tak berminat. Nampaknya yang lebih mudah dan menarik adalah GTS dan CQG Desktop. Okay. That's why video saya tentang QST pun tak ada lagi sebab saya sendiri pun kurang berminat. Minta maaf cakap. Yang selalunya mostly kegunaan klien-klien saya akan pakai RHB Futures GTS dan juga CQG Desktop. Ini antara, of course, CQG yang terbaik dan GTS ni dia user friendly, dia mudah nak pakai, mudah nak faham, senang lah. Untuk di UB biasanya dia akan pakai GTS dulu lah. Okay, sebab tu CQG Desktop dia punya requirement dia 50 lots a month, banyak, baru dia boleh waive. Kalau tak hit, you kena bayar RM120 sebulan untuk platform tu. Manakala GTS tak ada commitment dan juga free. Okay, sebab tu recommend untuk GTS ni new trader dan CQG ni untuk professional trader. Dan CQG ni juga kalau nak pakai you kena at least deposit RM30,000 minimum deposit dia. GTS tak apa, RM5,000 pun boleh. Tetapi salah satu cara you nak convert kepada CQG Desktop dengan tidak perlu deposit RM30,000, bila anda pakai RHB
Dengan cara ialah bila anda pakai RSB Futures GTS, anda trade lebih daripada 50 lot sebulan, bulan depannya anda boleh request untuk tukar kepada CKGD stock. Sebab kita akan tengok based on your previous month, oh you memang active trader. So kita akan bagi you access lah kalau you nak tukar kepada CKGD stock lah. Jangan salah faham, tak semua orang yang high net worth client pun suka pakai CKGD stock. Ada yang masih suka maintain je nak pakai RSB Futures GTS. Dia kata lagi senang, lagi mudah, lagi simple. Ada orang nak simple, just nak tekan view, tekan ni dah settle. Macam RSB, macam CKGD stock ni, dia canggih sikit. Dia canggih sikit, dia menarik lah. Tapi kalau orang tak berapa tahu nak pakai dia, dia kena belajar lebih sikit lah. Tetapi platform dia lebih canggih sebenarnya. So I kalau kata betul-betul yang memang aktif, yang memang rasa memang dah pakai CQG desktop, selalunya dia orang tak nak pakai platform yang lain lah. Akan pergi kepada CQG desktop saja lah. Okay, nak pilih yang mana Macam QST baru digantikan dengan JTrader. Dah launch lah memang, dah sebulan. Video dia, guideline dia saya pun tak buat lagi. Tapi saya tahulah cara nak menggunakannya. Cuma tengah saya cakap, saya tak berminat dengan platform QST sebab dia bagi saya dia tak terlalu menarik dan complicated, dan saya sendiri pun nak buat video pun jadi lemau. So saya minat dengan ASGTS dan CKG desktop. So untuk siapa yang kurang aktif tu, yang boleh pakai CKG desktop, ataupun dia jenis tak suka web version, dia mesti nak install dalam dia punya PC, baru rasa macam feeling ada software kat dalam tu, memang pakai ASGTS lah. Okay. Macam CKG desktop lengkap lah all in one, kecuali menunggu drawing tools untuk dia update, dan dia boleh juga kita cuba demo dia. Drawing tools baru masuk, dah version 3.9 ni dia dah update, tapi hanya boleh buat support dan horizontal line saja, belum boleh buat trend line, Fibonacci belum lagi. Dia orang bagi tahu akan update dalam version 4.0 dan 4.01. InsyaAllah the next update dia akan ada lah. Yang bestnya pasal CQG desktop ni, dia sentiasa upgrade dia punya platform. Ada je version baru, you akan dapat, wah, ada ni, ada tu, dia mungkin bertambah. So, itu yang menarik. That's why dia ada reason dia, sebab dia mahal dan requirement dia tinggi. Tetapi berbaloi lah orang cakap dengan dia punya sistem. Dia juga boleh dilinkkan kepada Trading View. Untuk siapa yang dah trade lama, dia orang biasa pakai Trading View punya charting. So you boleh linkkan dengan CQG desktop, you boleh trade daripada Trading View, dan juga data feed untuk Trading View tu sendiri, untuk foreign macam crude oil dan sebagainya, akan jadi free. You tak perlu bayar lagi data feed tu bila anda subscribe Trading View. Sebab Trading View ni, kalau you nak beli data feed crude oil saja, harga dia $110 sebulan. Bayangkan betapa mahalnya, anda kena bayar. Tapi bila anda link dengan CQG desktop, anda akan dapat free lah. Data feed tu tak perlu bayar, $110. Anda tak perlu bayar lagi. Itu kalau kita crude oil je. Kalau anda kata nak trade sibut pula macam macam soya ataupun corn, anda kena bayar lagi $110 lagi. So bila anda ada CQG desktop, anda linkkan dengan TradingView, anda dapat data feed yang free. Tetapi TradingView tu sendiri kena subscribe lah dalam $12 ke $14 sebulan, macam tu lah. Itu murah lagi lah. Dia yang mahal dia data feed. That's why juga ini antara advantage orang yang pakai TradingView, dia suka pakai CQG desktop sebab dia suka linkkan antara dua ni. Okay. So untuk platform, anda boleh subscribe YouTube channel saya di link dia. Okay. Untuk platform CQG desktop, bila anda dah subscribe tu, anda search je CQG desktop, akan keluar banyak video pasal CQG desktop. Video tu pendek-pendek lah. Anda nak tahu pasal apa ataupun nak tengok semua lagi bagus lah. Okay. Untuk JTrader dah lama lah yang punya, dah tak pakai lagi, so tak payah tengok lah. Untuk Ayers, untuk yang PC punya, ada satu video lebih kurang dalam sejam 40 minit. Jadi panjang video dia. Dan untuk mobile dia sangat mudah, 10 minit anda dah tahu nak pakai. Okay.
Tu senang. Anda boleh go through lah. So, it's up to your choice dulu. Kena pilih nanti nak pilih apa. Ataupun nak tengok dua-dua video, nak compare rasa yang mana yang sesuai. Atau pulang. Bagi saya, saya nak pakai GTS AES pun tak ada masalah. Saya nak pakai CQG apatah lagi. Saya rasa okey lah. Cuma kalau saya memang betul-betul bukan trader yang betul-betul hardcore, pakai GTS AES pun bagi saya tak ada masalah. Mudah, senang. Okay? Tu antara platform lah. Nanti yang video platform ni nanti boleh tengok sebab kita sendiri tak tahu nak fokus dekat platform mana sebab kita ada beberapa platform. Tapi video semua saya dah siapkan, boleh tengok dekat YouTube saya lah. Okay, kita go to jenis-jenis order yang basic sekejap ya. Okay. Jenis-jenis basic order ada empat je yang kita kena tahu yang basic. Buy market, sell market. Buy market, sell market biasalah. Katakanlah garisan putus-putus ni adalah harga semasa. Bila kita nak buy, kita buy je lah. Dapat dekat harga semasa. Kita nak sell, kita sell je. Dapat harga semasa. Okay. Yang kedua, limit order. Buy limit ataupun sell limit. Buy limit apabila kita nak buy harga rendah daripada market. Bila kita nak sell limit, kita nak sell harga lagi tinggi daripada market. Simple je macam tu. Okay. Apa kegunaan buy stop dan buy stop limit? Stop ataupun stop limit. Buy stop adalah untuk buat stop loss. Kalau kita ada sell position, kalau kita katalah kita ada sell position dekat sini. Okay. Buy stop kita akan letak kat atas ni. Kalau harga pergi je naik atas, dia akan cut loss lah. Tutup position kita dengan berapa rugi yang kita tetapkan lah. Okay, sama juga dengan sell stop. Kalau kita ada buy position pula, kita letak sell stop kat bawah ni supaya kalau kita buy, kita nak harga naik tetapi tiba-tiba katakanlah tak jadi, sistem tu kita jatuh harga tu. So dia akan cut loss dekat area support ataupun yang mana kita letak lah. Okay, untuk stop limit pula adalah untuk order entry, breakout. Okay, kalau kita nak buy tapi kita nak buy dekat atas, macam semalam kita dah tahu breakout apabila dia break resistance ataupun support. Kita nak buy tapi kita tak nak buy kat bawah ni. Kita cakap kalau dia break area ni baru dia akan pergi laju. So kita tak boleh pakai buy limit sebab kalau kita buy limit atas daripada harga market, kita akan automatically dapat harga market. So kita kena pakai buy stop limit. So apabila kita pakai buy stop limit, order tu akan stay kat sini. Kalau dia trigger, dia pergi naik je harga atas baru dia trigger. Sama juga dengan sell. Baru dia akan trigger sell. Kalau harga tu jatuh. Okay. Apa dia punya kelebihan dan kelemahan, kita tengok satu-satu. Okay. Yang pertama, market order. Market order kita arah broker untuk beli atau jual pada harga pasaran. Jika kita nak beli, kita akan bayar harga ask ataupun offer price. Jika kita nak jual, kita akan jual pada harga bid price. Okay. Kelebihan menggunakan market order adalah dia akan dapat terus, cepat, serta-merta. Okay, tapi kelemahan dia, kalau kata kita lot besar lah, kalau lot biasa tak ada masalah. Kalau kita lot biasa, contohlah 100 lot, 200 lot, permainan kita nak sell tu, jangan sell market order lah. Sebab kalau kita sell market order, kalau order tu memang yang kita nak sell, buyer pula banyak, tak apa. Kita ada 100 lot, buyer pun yang first, yang queue pun ada 200-300 lot, tak ada masalah. Tapi kalau tiba-tiba, bayar yang queue pada masa tu 20 lot. Bawah dia 20 lot. So bila kita sell 100, nanti kita akan dapat beberapa harga yang berbeza. Jadi tak dapatlah harga expectation kita. So mungkin kita akan dapat average. So kalau kata volume kurang, jangan pakai market order untuk sell sekali amount yang besar lah. Okay? Kalau amount kecil tak ada masalah.
Okay, limit order. Limit order dia tentukan, kita sendiri tentukan harga yang kita nak. Okay, kalau kita nak beli, kita arahkan broker nak beli pada kedudukan yang tidak lebih tinggi daripada limit yang telah ditetapkan tu. Contoh buy limit 2300. Okay. Jadi kita akan beli harga yang you akan dapat adalah 2300, tak mungkin akan dapat 2301. Better price 2299 possible ataupun bawah lagi. Okay. Jika nak jual pula, kita akan beritahu apa? Kita akan berjual pada harga tidak kurang daripada harga yang dinyatakan. Okay. Penggunaan limit order jika ingin membeli adalah bawah daripada harga market. Jika nak jual, kita queue atas daripada harga market. Okay, kelebihan dia. Kelebihan menggunakan limit order adalah bahawa apa adalah kita berada dalam kawalan penuh untuk beli atau jual. Harga tu kita decide. Tapi kelemahan dia mungkin tak match. Kita queue by limit. Contohnya dekat 2300. Harga dekat 2400. Order tu harga tu jatuh sampai 2350 je, tak sampai 2300. Tu dia naik balik. So tak dapat lah. Order kita tak match lah. Okay, ataupun kita kena tunggu lama sikit lah baru dia match. Macam tu lah. So ada possibility yang macam ni lah. Setiap order dia ada kelebihan dan kelemahan dia. Contohlah kalau tak dapat, tiba macam saya nak kejar lah, tutup lah, ambil paket order. Ambil paket order lah, dia akan dapat harga setempat lah. Harga apa, kita tak boleh decide lah sebab market order dia akan terus ambil market price. Okay, kalau stock loss pula dia ada dua. Saya cakap tadi, satu untuk stock loss, satu untuk order breakout. Okay, kita go untuk stock loss, stock order dulu. Stock menjadi market order jika trigger. Satu stock order adalah satu market order yang dilaksanakan trigger apabila harga berada pada yang telah ditetapkan atau menerusi harga yang ditetapkan. Contoh. Buy stop order, dia kita khaskan untuk hadkan kerugian pada kedudukan jual. Kita ada sell position. Katakanlah kita sell dekat 2300. So kita of course bila kita sell, kita nak harga jatuh lah. Pergi TP kita dekat 2250 ke. Tapi kita mesti kena set stop loss kita juga. Katakanlah tak jadi analisis kita, harga naik, kita akan letak buy stop order. Kalau kita sell, kita kena letak buy stop lah. Sebab baru dia akan tutup. Sell akan offset dengan buy. Okay. So, kita letak buy stop contohnya 2310. So, harga naik, dia akan cut loss lah. Okay. Sell stop digunakan. Kalau sell stop pula, bila kita ada buy position. Bila kita ada buy position, kita akan letak sell stop pula. Dia mesti offset. Satu buy, satu sell. Okay. Sell stop pula, kita letak di bawah harga pasaran. Okay, macam ni. Okay, bawah ni. So, kita buy kat sini. Kat sell limit ni katakanlah kita buy. Kita ada masuk position buy. Stop loss kita bawah ni. Itulah. Bawah daripada market. Katalah market kat sini kan. Okay. Okay, walaupun stop order menjamin pelaksanaan ataupun confirm trigger dia akan kena, tapi harga transaksi sebenar mungkin berbeza, sedikit rendah atau lebih tinggi daripada yang dikendaki. Sebab terutamanya bila harga bergerak dalam keadaan laju. Kalau kita stop loss kita 2310 tadi, tiba price laju, ada yang pegang lot besar, dia campak dekat market order. So bila price tu baru nak trigger, harga dah bergerak laju, mungkin stop loss kita trigger dekat 2303. Dia tak adalah jauh sangat beza dia, tapi 1-2 tick ataupun maksimum 5-6 tick lah, macam tu lah dia akan jadi perbezaan kalau terlalu laju. Tetapi jarang-jarang kejadian jarang-jarang kejadian berlaku, kecuali untuk foreign futures. Foreign futures benda ni biasa sebab market sentiasa bergerak laju. So kalau stop loss tu kena beza-beza sikit harga dia, memang tu biasa. Okay. Sebab tu untuk stop loss, kita kena pakai stop order. Ataupun kita kena pakai stop limit yang ada range yang besar. Okay. Stop limit. Okay. Next, stop limit. Stop limit ni kita
menjadi limit order jika trigger. Okey, limit ni kita boleh letak limit. Bila kita boleh letak limit, kita boleh letak range. Contohnya stop loss 2400 sehingga 2405. Ada dia range dia. So kalau kata laju price, dia boleh trigger kat 2400, 2401, 2402, 2403, 2404, 2405. Dia ada banyak lapisan. Okey. So lagi besar lapisan tu lagi selamat. Macam untuk stop order ni tadi, auto dia memang dia tak nampak macam ada limit, tapi dia automatic sebenarnya dalam sistem 40 tick. Contoh kita letak 2300, maknanya stop loss kita 2300, contohlah buy stop 2300. Maknanya limit dia sebenarnya 2340. Jadi bila ada gap, contohlah CPO ada gap, buka keesokannya ada gap, buka 2320. So stop loss anda akan kena dekat 2320. Okay. Kalau anda pakai limit order ni, anda letak range 5 saja, 2000, contohlah 2300 ke 2305. Gap pula 2320. Order anda tak kena. So maknanya loss tu akan berterusan. Kalau dia jatuh balik tak apa lah. Tapi kalau dia terus naik, itu yang bahaya. So untuk stop loss, pastikan pakai stop loss ataupun pakai stop limit range yang besar. Okay. Sebab itu stop limit ni sesuai digunakan untuk entry order breakout. Sebab entry order breakout, you tak dapat tak apa, you just lost opportunity. Sebab you baru nak masuk position. Lepas tu kalau gap, kalau boleh memang you tak nak lah. Sebab gap nanti dah tinggi. Tiba-tiba kita nak beli dekat harga 2400, maksimum mungkin 2405. Tiba-tiba gap 2420, kena pula buy dekat atas tu. Tak nak, kalau saya tak nak. Risk dia dah besar. So untuk stop loss, kita untuk stop limit, untuk entry, kita decide range yang kita nak, yang kita selesa. Okay. Sebab itu penggunaan stop limit order untuk stop loss pula amat tidak digalakkan. Kerana sekiranya harga pasaran bergerak terlalu laju, ia akan menyebabkan order tidak dapat trigger dan loss akan berterusan. So nak pakai juga stop limit tak ada masalah, buat range. Range yang besar sikit. Sebenarnya kalau untuk CPO tu dalam 4-5 tick tak ada masalah. Jangan tak letak range langsung. Sebab bila terlalu laju, contohlah kita nak pakai juga stop limit untuk stop loss kan. Letak pula 2400, harga 2400, limit 2400 juga. Price laju nanti tak kena. Nanti dia slippage. Kita panggil istilah slippage. Okay. GTD. GTD sama dengan good till date. Pending order tak akan batal sehingga tarikh yang ditetapkan. So kita boleh decide nak GTD limit ke, nak GTD stop ke. Boleh. Kita decide sendiri tarikh tu sampai bila. Kalau order tak ada GTD atau GTC, validity dia only for one day. Maknanya kalau kita queue order tu tak match, esok dah tak ada dah order tu. Kita kena queue baru. Okay. Melainkan kita letak GTD ataupun GTC. Kalau GTC, good to cancel, pending order tak akan expired sehingga dibatalkan secara manual. So kalau kita dah key in GTC limit queue dekat berapa-berapa, market dah tutup hari ni, esok pun kita akan masih nampak order tu sebab kita pakai GTC ni lah. Selagi kita tak cancel secara manual, lagi order tu tak match, dia akan stay kat situ. Tapi nak pakai order ni boleh, tapi jangan lupalah. Ada orang dia dah pakai GTD sedap je. Dia pun tinggal order dia dah 3-4 hari kat situ, esok order tu match, dia tak tahu, dia tak ingat ada position. Tu bahaya tu. So bagi saya tak penting sangat lah. Kecuali kalau you ada stop loss. Kecuali kalau you buat stop loss, you memang ada position. Kalau kena pun dia akan tutup position you je. Tu tak ada masalah. Tapi kalau nak buat GTC semata-mata untuk entry, janganlah. Kita jangan nanti terlupa. Okay, ini antara order type sheet yang saya sediakan yang you boleh pakai, you boleh refer kalau kata tak sure. Sebab biasalah untuk sistem ni, untuk re-entry ni, kalau orang yang tak ada pengalaman trading langsung, especially even dalam saham ataupun futures market, macam saham at least certain orang dah tahu buy limit, buy market, sell market. Cuma biasanya dia orang tak faham buy stop dengan stop limit je. Tapi kalau memang tak ada basic, dia memang ambil masa sikit untuk nak faham tentang order lah, tentang sistem. Tetapi sebenarnya basic order ni more to traditional punya platform lah. Macam style. Sebab tu saya suka CQG. CQG ni walaupun sebenarnya untuk khas untuk
professional trader, tapi dia sebenarnya lebih mudah digunakan in term of order type, mudah digunakan untuk walaupun newbie. Sebab dia macam ada satu sistem bracket, you boleh masuk entry, TP berapa, SL berapa, you letak terus sekali order macam tu je. Lepas tu kalau TP kena, SL dia akan automatic di cancel. Dia senang, dia sekali order je. Berbanding dengan platform-platform yang lain, you kena buat satu order untuk buy, satu order untuk stock loss, satu order untuk TP. Kalau kena stock loss, you kena cancelkan TP. Kalau kena TP, you kena cancelkan stock loss. Ni dia, inilah manualnya yang saya sediakan. So anda boleh refer ni lah kalau tak sure. Contoh entry by market. Okay, kalau by market nak exit pakai order apa? Kita ada dua cara. Nak exit mungkin boleh pakai sell market ataupun sell limit. Nak queue. Stock loss saya stop. Okay, once stock loss dah kena ataupun TP fill, the other one kita cancel lah. Kalau stock loss yang kena dulu, TP kita kena automatically cancel. Kalau kata TP kena dulu, stock loss kita kena automatically cancel. Automatically pula, manually. Remark dia pula, kalau kita nak letak SL ke TP, mestilah selepas entry kita kena dulu. Kalau untuk order apa buy market ni lah. Kalau contoh buy limit, kita boleh letak stock loss dulu. Remark nombor dua dia, kita boleh letak stock loss dulu sebelum entry. Tapi TP tak boleh, mesti kena tunggu pay dulu. Dia ada variasi dia. Okay, so kalau you tak sure, you boleh refer ni. Tapi kalau kata malas nak pening, boleh pakai Tsukiji sebenarnya. Tapi Tsukiji itulah requirement dia lah. Kalau boleh, rasa boleh, tak nak pergi, boleh pakai Tsukiji. Okay, saya sambung terminologi. Bullish. Okay. Saya lukis sikit. Okay, bullish macam biasalah, pasaran sedang menaik. Bearish, pasaran sedang menurun. Candle merujuk ke Japanese candlestick. Sebelum tahun sebelum ni, TF ni short term bagi time frame. Kita ada weekly, daily. 1H ni bermaksud 1 jam lah, 1 hour. 5M, 5 minutes. 15M, 15 minit. Maknanya setiap satu time frame tu, setiap satu candle tu ambil masa 5 minit nak siap. Kalau kita pakai 5 minit time frame, kalau daily kita ambil masa selama 1 hari untuk siap. Kalau kita pakai daily time frame. Malam-malam pun kerja sekarang, ada orang nak tanya soalan, jawab sebab dia berkenaan trading kan. Kita tengok juga. Okay, kalau macam semalam cerita short, kalau boleh jual, long, beli. TP kita boleh gunakan sebagai take profit dari TP ataupun target price. SL, stop loss, CL, cut loss. Okay. Okay, gap. Gap ni penting nak tahu. Durang antara harga tutup dan harga baru candle yang dibuka. Okay, contohnya hari ni TPO dia close macam ni. Okay, ni adalah candle-candle lah. Adalah candle-candle kan. Okay. Ni close. Lepas tu esok je dia buka, tiba-tiba harga kat sini buka. Candle ada kat sini. So, jurang antara ni, low ni dengan high ni, ini kita panggil gap. Dekat CPO, kejadian gap up atau gap down berlaku adalah sangat selalu. So hati-hati jika anda nak overnight. Kalau ilmu masih belum mencukupi, jangan overnight dan buat day trade je. Okay, sebab bila gap, you tak ada kawalan untuk nak risk. You letak stock loss sekalipun, letak stock loss kat sini. Buy ni, masuk buy, expect harga nak naik lagi. Bila gap buka kat sini, stock loss you akan kena kat sini. Sebab kat sini tak ada price. Gap ni tak ada price. So memang tak boleh match. Stock loss dia akan pantul dekat tempat masa buka tu. Itu pun kalau within 40 tick punya range. Okay.
So jaga-jagalah kalau belum rasa confident, jangan overnight. Biar buat day trade je dulu. Okay. Plus one, maknanya ada long position satu, ada buy position satu. Plus 10, maksudnya ada buy position sebanyak 10 lot. Negative satu, kita ada sell position satu lot. Negative 11, bermaksud kita ada sell position 11 lot. Okay. Assign for plus untuk buy, assign for negative untuk sell. Okay. TL sama dengan trend line. Okay. Trend line yang begini-begini tu. Orang garis ni selalu. SNR support resistance, RBS resistance become support, SPR support become resistance. Harap anda ingat lagi sebab ni baru semalam. Baru semalam kita beritahu. Intraday, trader yang membuka dan menutup position pada hari yang sama. Ataupun kita panggil day trade. Day trader lah. Day trade punya apa? Trader. Tak kisahlah dia buka buy ke sell ke apa ke. Sebelum market tutup, dia akan tutup position dia. Dan day trade, intraday ni biasanya dia akan pakai day trade margin lah. Sebab dia tak nak overnight pun. Overnight ataupun OV. Trader yang day trade yang ni tapi at the end of market dia tak nak tutup lagi position dia. Dia masih nak hold. Dan margin dia pun mencukupi. So dia boleh hold lah sampai sampai bila yang dia nak sebelum contract expired. Sampai bila yang dia nak dan sampai bila margin dia masih mencukupi lah. Kalau dia masih nak hold, margin tak cukup, dia kena top up lah. Dia boleh hold lagi lah. Kalau dia tak nak top up, dia kena tutup position lah. Okay. SW, sideway. SBR, futures broker representative. Macam saya lah, advisor. Ask ataupun offer harga pedagang membeli daripada penjual. Okay, kalau kita nak buy market, kita akan beli dekat harga ask ataupun offer price. Seller yang beratur ni kita panggil seller price ataupun ask price ataupun offer price. Okay, bid harga pedagang menjual, harga trader nak menjual kepada pembeli. Bid ni bid price, orang yang queue beratur untuk membeli. Jadi apabila kita nak jual market, kita akan jual dekat harga bid lah. Open position, pelanggan yang dah buka posisi tapi dia tak tak tutup lagi. Tak kisahlah dia buka sell ataupun buy. Open order, order dia dah buat. Dia masih beratur tapi belum match, belum fill. Okay. Stop loss pula, order yang dibuat untuk keluar dari posisi pada harga tertentu jika dagangan tidak seperti yang dijangkakan. Okay. Stop loss untuk protect capital kita. Trailing stop pula, trailing menggerakkan stop loss order di belakang pergerakan harga untuk mengunci keuntungan sedia ada. Stop loss untuk protect capital, trailing stop untuk protect profit. Okay. So, macam mana trailing stop? Okay, ni market. Okay, katakanlah kita buy. Stop loss kita katakanlah kat sini. Okay, market naik. So, untung lah. Okay, kena TP. Okay, habis cerita. Okay, kalau kata price jatuh, kenalah stop loss kita. Kenalah stop loss. Loss lah sikit capital. Tapi dia akan protect lah capital kita. Instead of loss banyak harga jatuh berterusan, kat sini kita dah cut lah. Mungkin kita masuk sell pula kat bawah ni. Okay. Tetapi, failing stop, kita nak protect profit. So, trailing stop. Lebih besar sikit lah. Okay, trailing stop. Price, katakanlah harga. Kat sini stop loss. Ini TP. Ini TP pula. Ini entry kita. Okay. Harga naik. Okay. Kita pun harga dah naik ni dah untung 30 point. Stop loss ni yang kat sini ni, stop loss ni. Kita pindahkan pergi sini. Okay, pindah pergi sini. So kalau kena pun maknanya dekat-dekat dengan harga entry. Mungkin rugi sikit. Mungkin untung 1 point. Ha. Dia naik lagi, kita trailing lagi. Mungkin kita pindahkan kat sini. Stop loss. Tiba-tiba harga jatuh laju. Pum. Okay. Kat sini ada nampak perbezaan.
Ini kalau anda katakanlah anda tutup, anda untung 50 poin. Kena stop loss anda dekat sini, anda mungkin masih dapat lagi 40 poin contoh. Okey, jarak antara stop loss yang dekat sini dengan harga entry yang dekat sini. Entry ya. Okey. Berbanding kalau anda tak buat trailing ataupun kalau kata trailing anda dekat sini pun mungkin anda masih lagi positif 1 poin. Okey, tak rugi lah kata. Berbanding dekat sini stop loss anda kalau kena rugi negatif mungkin 15 poin. Okey. Anda dah untung 50 poin, anda tak ambil, anda tak buat trailing. Daripada 50 poin boleh jadi negatif 15, sangatlah rugi. Sebab anda tak protect anda punya profit. Sebab tu trailing penting. Dan nak buat trailing pun bukan simply buat lah. Ada teknik dia lah. Yang ni nanti you akan belajar lah. Okay. So itu maksud dia trailing stop. Okay, trend pergerakan kuat dalam satu arah, resistance, support, kawasan halangan untuk terus naik, support kawasan halangan untuk terus turun, sideways lah, breakout macam kita dah cerita, fill order yang telah diisi ataupun match. Kita key order buy limit harga sekian-sekian. Harga jatuh kena buy limit kita. Order pun kita terbuka ataupun kita panggil fill lah, dah isi, dah max. So kita ada position. Flat, kita tak ada position dalam market, dia kosong. Okay, dia tak ada position. Retracement atau pullback, yang semalam tu yang kita beritahu mula-mula tu. Sama juga ada cerita reward. Pastikan satu di sebelah dua ataupun satu di sebelah tiga. Sekurang-kurangnya bila anda buat stop loss 10 point, pastikan TP anda 20 point ataupun lebih. Jangan buat aku nak ambil 10 point ni, 10 point. Stop loss kau berapa? Tak payah pakai stop loss lah. Stop loss unlimited tapi nak profit 10 point saja. Ini tak berbaloi. Okay, ibarat kita bawa kereta tak ada break. Okay, nak pergi tak sesuai lah, tak bagus lah. Cara dia salah. Dari segi risk return reward, dari segi money management salah. Kalau buat macam ni. Memanglah seronok. Kena 10 poin senang. Nak kena stop loss susah. Tapi sekali market tu turn around, stop loss yang tak ada tu, kita mungkin akan hold 50 poin, 100 poin, 200 poin losses sebab tak nak stop loss. Tapi sebenarnya target asal 10 poin je. In the end, unrealized losses jadi banyak sebab macam tu. So risk return reward dia terbalik. Pastikan okay, kalau stop loss di sebelah dia 10 point, TP at least 20 point. So kalau 10 kali kita trade, 5 kali kita untung, 5 kali kita rugi pun sebenarnya kita masih lagi untung overall. Sebab setiap kali untung kita untung 20 point. Setiap kali rugi kita hanya rugi 10 point. Nampak tak dia punya money management. Okay. PO sama dengan pending order. Bermaksud order di dalam market yang diletakkan dalam keadaan standby pada harga tertentu tapi dia tak match lagi lah. Okay, itu sahaja. Untuk hari ni memang tak banyak. Kita cerita terminologi, order type dengan sedikit sebanyak tentang platform. Ada tak apa-apa soalan berkenaan hari ni ke semalam ke kalau nak tanya? Yang pasal order type ni memang saya tahu. Untuk yang memang tak ada pengalaman, memang rasa susah sikit, pening sikit, rasa sekarang berbelit-belit sikit dalam kelotak. Tapi itu biasa dan normal. Bila anda dah trade, anda dah pegang sistem, anda dah buka, anda dah try sekali dua kali, anda akan faham lah nanti. Anda tengok balik pun anda dah tahu lah. Sebab dia lebih kepada praktikal, bukannya kepada amali. Dia memang kena praktikkan benda tu, memang dia baru tahu. Dia baru nampak 100% lah. Ada soalan tak? Cik Faris ke? Cik Fuad?
Boleh jelas tak, boleh faham tak? Yang ni sebenarnya webinar yang pertama ni, yang kedua ni santai-santai je. Tak ada apa sangat pun. Asas-asas je. Yang lepas ni webinar dengan Cikgu Wafi, tunggu. Tunggu tengok nanti macam mana. Itu lagi berasap lah. Lepas tu, kelas dia nanti at least bagi saya, saya minta tolong hafal candlestick lah. Candlestick reversal yang semalam tu. Yang tu kalau anda tahu, sangat-sangat-sangat-sangat akan membantu anda punya trading sampai bila-bila. Okay? Sebab candlestick reversal sangat penting. Kebanyakan trader dalam market sekarang ni pun masih banyak tak tahu lagi pasal candlestick reversal. So, kalau anda tahu, anda hafal, anda ada kelebihan kat situ. Sebab dia boleh aplikasikan dengan banyak teknik candlestick reversal ni. Even kalau orang nak trade, tak ada indikator, tak ada signal, tak ada apa. Orang kata naked chart, chart bogel macam tengok chart je, tengok candlestick je. Dia mesti tahu candlestick reversal. Kat mana nak reverse, kat mana nak turn around. Soalan? Tak ada atau belum tahu lagi, belum fikir lagi nak tanya apa. Ataupun nanti nak tengok recording sekali lagi. Ataupun nanti nak tengok sistem platform punya video dulu macam mana. Tak apa, boleh PM saya lepas ni kalau ada soalan, tanya je. Personal PM saya dekat Telegram ataupun nak tanya dalam grup untuk kawan-kawan yang lain dapat sama apa yang anda tanya tu pun boleh. Ataupun yelah, ada soalan nanti boleh PM saya tanya. Nanti ada, kalau ada apa-apa tak faham, tak jelas lah. Okay. Kalau tak ada soalan, saya ucapkan terima kasih kepada yang hadir. Betul ke tak ada soalan ni? macam okey je. Rasa apa ni pula? Rasa macam paling banyak tak ada soalan pula. Paling yang tak ada soalan. Grup yang paling tak ada soalan. Tak tahu lah saya. Cuma berkaitan dengan basic order. Okay. Terang sikit berkaitan tadi limit order. Yang by limit ataupun sell limit. Limit order ni dia sebenarnya macam kalau orang yang jenis main saham, dia simple je. Kalau kita nak buy tu, kita mesti nak buy harga bawah daripada market. Sebab apa? Sebab bila kita nak buy atas daripada harga market, kita pakaikan by limit punya order type ni, dia akan match terus dekat market price. Sebab tu kalau kita nak buy bawah daripada harga market, baru dia akan queue lah. Sama juga dengan sell. Kalau sell, kita kena queue atas daripada harga market, harga semasa. Baru dia akan queue. Kalau kita queue sell, tapi kita queue sell bawah daripada harga semasa. Katakanlah harga semasa 2,300, kita queue 2,000,
290. Tak boleh, nanti dia akan max kat 2300. Sebab tu kena tahu order placing tu. Dia punya tag tu. So kalau kita cakap limit je, buy mesti bawah daripada harga market, sell mesti atas daripada harga market. Buy limit dan buy stop dengan buy stop limit. Buy stop untuk stop loss, untuk buat stop loss. Stop loss. Stop limit ni untuk kita entry. Entry tapi dia breakout. Breakout kan macam ni kan? Jap. Okay. Okay. Ni kan breakout. Okay. Okay. Biasanya orang walaupun okay, katakanlah market berada market harga dekat sini. Kita boleh beli kat sini ataupun beli dekat harga market. Harga sekarang lagi murah. Of course sepatutnya orang lagi suka beli harga lagi murah, tapi pelik, kenapa dia nak beli kat harga sini, harga breakout. Tujuan dia apabila harga breakout, harga dia dah tak main-main dah dalam keadaan sideways tu. InsyaAllah harga akan terus naik. So dia tak nak buang masa. Takutkan kalau beli kat sini, harga tak break lagi. Dia pergi sini, dia dah patah balik. Tiba-tiba dia break ke bawah. Itu yang orang tak nak. Tak, bila market berada dalam keadaan sideways, dia boleh dindong lama. Dalam ni. So that's why dia tunggu dekat atas ni, dekat bawah ni. Dekat mana dia nak break? Kat mana dia nak break? So untuk order breakout, kalau kita nak buy, kita tak boleh letak buy limit. Sebab harga market, of course, dalam ni. Macam kita cakap tadi, buy mesti bawah daripada harga market. Kalau kat bawah ni nak buy, tak apa, boleh. Ataupun kalau kat atas ni kita nak sell limit, boleh, tak ada masalah. Nak buy limit bawah ni boleh, tak ada masalah. Tapi kalau kita nak buy, atas daripada harga market, kita mesti pakai buy stop limit. Kalau kita nak sell bawah daripada harga market, kita kena pakai sell stop limit. Gambar sebelah ni. Ni, saya stop limit. Dia entry tapi on breakout. Tapi jaranglah orang pakai sangat. Order type ni sebab breakout ni selalu tipu. Tipu ni macam ni lah. Dia macam nak pergi, nak break, tapi sebenarnya tak. Dia ambil je, dia dah tahu dah orang akan tunggu dekat mana-dekat mana. Dia ambil order kita, nanti dia turun balik. Itulah kebanyakannya yang kita akan pakai adalah order by limit lah. Yang ni, yang kita queue. Dengan menggunakan Fibonacci retracement nanti, kita boleh agak. Okay. Harga retrace dekat sini, ada candlestick reversal. Dekat situ yang kita masuk. Okay. Lain-lain Cik Faris ada? Orang lagi tak ada ke? Kasih video nanti. Nanti boleh tengok juga video-video saya yang ni. Nanti ada juga lah sampel-sampel dia yang pasal order, macam mana nak faham dengan order type tu. Setiap video yang platform tu dia akan ada juga. Kita boleh tengok. Nanti lebih jelas lah sebab dia ada visual dia. Boleh juga tengok dua-dua. CQG dengan AES. Nanti pilih lah mana rasa nak pakai. Biasa kalau nak tengok AES, tak payah tengok CQG dulu pun tak apa, tengok yang AES lah. Okay, kalau ada soalan lagi nanti, lepas ni, PM je saya. Tanya je Cik Fuad, nanti beritahu. Nanti kalau untuk order nanti, Cik Fuad dah betul-betul dah apa ni, nak datang office untuk buat first time order, second time order dekat office. Tak ada masalah. Datang dia mula-mula tu sekali dua je, tak tahu. Lepas tu, percayalah cakap saya. Senang ke, dia akan jadi tahu ke. Dia sebab nak praktikal kan je, yang pertama kali, kedua kali je. Dia memang takkan nampak lagi selagi kita tak login tu platform. Kita tak cuba nak buat, nak nampak kat mana. Bila dah praktikal, senang. Maknanya tak adalah sesusah yang macam kita nak imaginekan benda tu. Sebab barang tu dah ada.
Okay, kalau tu saya kita habiskan dulu webinar kita kat sini. Ada soalan nanti jangan malu, jangan segan tanya saya, PM kat Telegram ke, kat WhatsApp ke, atau jumpa saya kat office ke, tak ada masalah. So terima kasih pada semua yang hadir pada malam ni, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.